Secara asasnya, Geneva Convention ni dia menetapkan tiga perkara iaitu Yang pertama, tawanan perang mesti dilayan dengan secara bermaruah iaitu diorang kena diberi makanan, diorang kena beri pelindungan dan juga diorang tidak boleh diseksa Yang kedua adalah orang awam tidak boleh menjadi sasaran Obviously lah kan Sebab orang awam Dia orang boleh buat apa je kan Dia orang mana ada senjata Dan ketiga adalah Kaki tangan perubatan Dan juga hospital Mesti dilindungi Hospital kan Dia orang sakit je Yang ada kat situ So walaupun Orang tu adalah orang Yang dalam peperangan Dia Masih tak boleh Dijari sasaran Apabila Dia dalam hospital tu lah Tetapi Despite daripada Tiga yang kita cakap tadi, ada lagi konteks yang dilarang di dalam peperangan iaitu menyeksa banduan ataupun membunuh mereka setelah mereka menyerahkan diri. So, apabila musuh telah menyerahkan diri, apa yang perlu dibuat adalah untuk menahan mereka dan meletakkan diorang di dalam satu kawasan lah. dan tak boleh nak buat apa-apa dah. Kita mesti layan orang mengikut perjanjian Geneva Convention yang kita sebut tadi. Seterusnya adalah menyerang orang awam ataupun bangunan awam juga seperti sekolah atau hospital apa-apa fasiliti yang tidak kena mengena dengan peperangan. Selain itu adalah larangan terhadap senjata kimia dan juga biologi dan ini apply kepada semua orang walaupun mereka musuh ataupun orang awam apa-apa senjata kimia dan biologi tidak boleh digunakan serta perbuatan kejam seperti rogol, rampasan harta dan juga pengusiran penduduk di satu kawasan So semua ini yang saya sebut adalah dianggap sebagai jenayah perang war crime. So jika ada negara yang melakukan larangan-larangan yang saya sebut tadi, mereka boleh dianggap sebagai war criminal, jenayah perang. So memang dia adalah bad guy lah. Dia memang orang jahat. Perang ni pun kita dah anggap macam jahat dah. Ni kalau dia orang langgar peraturan ni dah lagi jahat dah eh. ni. Dua kali jahat. Namun undang-undang ini bukan sahaja sekadar larangan tetapi ia berdasarkan lima prinsip utama yang menentukan limit kepada satu peperangan. Yang pertama adalah distinction, pembezaan. Setiap pihak di dalam sesebuah peperangan mesti membezakan antara orang tentera dan juga orang awam. Hanya sasaran ketenteraan sahaja boleh diserang. Yang kedua adalah proportionality iaitu kesepadanan. Serangan tidak boleh menyebabkan kerosakan yang berlebihan kepada orang awam berbanding dengan kelebihan ketenteraan yang dicapai. Maksudnya, kalau satu pihak membunuh lagi ramai orang awam daripada tentera, itu adalah satu masalah. Yang ketiga adalah necessity, keperluan ketenteraan. Kekuatan hanya boleh digunakan apabila perlu untuk mencapai objektif ketenteraan yang sah. Yang keempat adalah humanity, peri kemanusiaan. Yang bermaksud elakkan penderitaan yang tidak perlu. So tak perlulah untuk menggunakan kaedah yang terlalu kejam ataupun terlalu berlebihan. Dan terakhir adalah precaution, langkah berjaga-jaga. Semasa merancang sesebuah serangan, mesti ada usaha untuk mengurangkan bahaya kepada orang awam. Sama ada memberi announcement kepada mereka yang diorang perlu pergi ke kawasan lain ataupun jika mereka tidak mahu berada, mission still boleh dilancarkan tetapi kena consider orang awam di sekitar kawasan tersebut dan kalau ada pihak yang melanggar undang-undang tersebut diorang akan didakwa dan dibawa ke muka pengadilan antarabangsa iaitu International Criminal Court yang dikenali sebagai ICC yang berada di The Hague yang bertanggungjawab untuk menyiasat dan juga mendakwa penjenayah perang. Tetapi ada fakta yang menarik tentang ICC ini. So, ICC ni ada banyak negara yang menandatangani perjanjian ICC ini untuk kalau dia orang buat kesalahan, dia orang boleh didakwa lah. Tetapi USA dan juga negara Israel belum sign lagi. Dan disebabkan dia orang tak sign perjanjian ICC ni, itu yang membuatkan susah sikit untuk didakwa di dalam ICC. Sebab itu ada laporan yang Israel waktu dia nak pergi Amerika tu dia kena ikut laluan lain sebab dia tak nak lalu kawasan-kawasan yang dia boleh disabit kalau dia masuk area situ. So jadi itu dia ia ya, ada peraturan di dalam peperangan. So, dia bukanlah satu teori tetapi satu guideline untuk memastikan walaupun adanya peperangan, kita tetap kena berpegang kepada nilai kemanusiaan. Tetapi saya ingin meninggalkan dengan satu soalan. Ada satu negara yang melanggar semua peraturan yang saya sebut ni tetapi dia tetap dapat berladi bebas. Jom kita bincangkan.